Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey bersama saya lagi eh Cikgu Siti Mardia untuk subjek pendidikan jasmani. Yes Okey untuk hari ni Cikgu akan cover dua tajuk uh, apa ni kecergasan kecergasan fizikal tapi dua tajuk kecil iaitu yang pertama kelenturan, yang kedua daya tahan otot dan juga kekuatan otot. Okey kita tengok dulu. Okey prinsip fit. Okey, ini adalah prinsip di mana bila kita nak buat latihan kecergasan, kita bukan buat je. Okey, kita mesti ikut prinsip ni. Okey, cuba tengok yang pertama. Okey, cikgu kurang sihat hari ni. Okey, pertama adalah frekuensi. Okey, frekuensi ni uh, adalah kekerapan di mana uh, berapa lama kita nak buat latihan dalam satu minggu. Okey, lima kali ke, okey, tiga kali ke, itu adalah kekerapan. Okey, yang kedua I intensity. Okey, intensity adalah uh, kesukaran kita sebagai contoh awak ada nak buat latihan dumbbell kan ah berapa berapa kilo yang awak nak buat okey itu adalah intensiti okey t time yang ketiga ni adalah masa berapa minit kita nak buat latihan dalam masa eh untuk satu set okey contoh 30 minit ke okey ataupun 40 minit ah itu adalah time okey dan yang keempat adalah type di mana Tab ini adalah uh, jenis latihan. Sebagai contoh, minggu lepas cikgu ajar kapasiti aerobik kan? Okey, jadi kapasiti aerobik jenis dia latihan apa dia? Contohnya berjoging. Okey, uh, dan kita tengok hari ni kalau kelenturan jenis latihan tu apa? Okey, dan tahan otot tu apa dan kekuatan otot jenis latihan dia apa? Jadi jenis ni sebenarnya berbeza-beza. Okey, cikgu pergi pada uh, tajuk pertama iaitu kelenturan. Okey, kelenturan bermaksud keupayaan otot, tendon dan ligamen untuk membenarkan sendi anggota badan bergerak pada pergerakan yang maksimum. Sebagai contoh, awak buat uh, jangkauan melunjur kan? Uh, itu adalah kelenturan ataupun fleksibiliti lah. Kita buat uh, paling jauh ataupun paling maksimum uh, pergerakan tu. Okey, seterusnya, Uh, oh, sorry jap, cikgu nak bersih. <coughs> <coughs> okay, seterusnya adalah uh, macam mana peningkatan kelenturan tu boleh ditingkatkan. Okay, apabila seseorang itu mempunyai otot yang anjal ataupun sendi yang bebas. Okey, tengok yang seterusnya, bagaimana kita nak tahu kita ni mempunyai kelenturan yang baik. Okey, bila kita buat regangan, awak buat regangan dalam masa 30 saat, awak tak rasa sakit, awak tak awak boleh bertahan. Ha, maksudnya kelenturan awak tinggilah. Okey, seterusnya Uh, apa faedah kalau kita ada kelenturan yang baik yang pertama of course lah kita nak meningkatkan prestasi okey kedua ini pun sama juga kenapa kita buat latihan uh, regangan kelenturan sebelum kita main kita bersukan uh, sebab kita nak mengurangkan risiko kecederaan Okey ketiga, uh, supaya kita rasa lebih selamat dan selesa bila kita buat aktiviti dan last sekali kit uh, supaya boleh mengurangkan rasa sakit. Okey, seterusnya adalah contoh aktiviti kelenturan. Okey, ini ada uh, 1 2 3 4 5 sehingga uh, stesen 8 ada 8 aktiviti yang berbeza. So, kita boleh buatlah kalau kita nak tingkatkan kelenturan. Okey, seterusnya. Bila kita nak buat aktiviti, kita ada panduan. Awak tak boleh suka-suka je. Okey, sebab bahaya. Yang pertama, mesti memanaskan badan. Okey, kedua. Kita buat uh, regangan tanpa rasa sakit. Okey, yang ketiga. Kalau cedera, jangan buat. Cuba elakkan. Okey, yang keempat, bernafas macam biasa. Huh. Yang kelima, bila buat latihan regangan, PNF bersama kawan, awak jaga tolak kuat-kuat. Okey, sebab bahaya kepada kawan yang sedang buat. Itulah. Kita buat ikut kemampuan sahaja. Ah, oh, maafkan saya, cikgu. Semua. Okey, tajuk kedua. Eh. Senaman daya tahan dan kekuatan otot. Okey, yang ni semuanya berkaitan dengan otot. Okey, kita tengok dulu daya tahan otot. Okey, daya tahan otot bermaksud kemampuan untuk melakukan sesuatu tanpa rasa letih dan lesu. Okey, contoh, awak berenang, awak guna otot tangan kan? Jadi awak tak rasa lenguh pun dekat tangan. Okey, macam mana kita nak tingkatkan? Kita buat latihan yang rendah intensiti dia, tapi buat banyak kali. Contoh buat dumbbell, jangan buat buat 2 kilo pun je. Okey, buat yang setengah kilo je dumbbell, okey. Lepas tu buat banyak kali. Okey, next kita tengok kekuatan otot berbeza dengan yang tadi daya tahan otot. Kemampuan otot ataupun sekumpulan otot menghasilkan daya dengan kuasa maksimum. Sebagai contoh, okey, rintangan yang awak ada, awak buat lontar peluru. Okey, rintangan tu sebenarnya daripada awak angkat peluru tu lah. Okey, dan berapa jarak yang awak boleh buat kemampuan otot awak, itulah kekuatan seseorang. Okey bagaimana kita nak uh, latihan yang sesuai kita perlu buat latihan yang bebanan dia eh sikit apa ni ulangan sedikit tapi bebanan dia lebih berat contohnya dumbbell uh, 2 kilo tapi ulangan dia sedikit sahaja boleh fahamkan okey berbeza dengan yang tadilah kena uh, dia tak sama Okey, otot. Bila sebut otot, otot teras, otot yang berada di bahagian perut awak ni ada anaman-anaman, ada transverse, ada external. External kat luar. Okey, internal di dalam. Okey, jadi kalau awak nak uh, mendapatkan postur badan yang baik, melancarkan pergerakan, otot teras ni mesti kita kuatkan. Okey, jadi kita kena buat senaman lah untuk kuatkan. Uh, jadi, uh, untuk tajuk hari ni dah habis. Saya nak awak buat latihan. Okey, soalan satu seterusnya. Hey. Okey, apa itu F, apa itu I, apa, apa itu T dan apa itu T yang terakhir. Cikgu nak awak tulis dalam bahasa Inggeris dan yang bahasa Melayu sekali. Okey, yang kedua, soalan dua ni senang je suai padan jenis latihan. Sebagai contoh cikgu cakap tadi, kalau kita nak kuatkan kapasiti aerobik yang ni, kita boleh buat apa? Berjoging, berenang kan? Tapi kalau kekuatan otot ni apa jenis latihan dia? Okey, cuba fikir apa jenis latihan lepas tu buat suai padan. Okey, untuk hari ini itu sahaja. Assalamualaikum. Bye. Bye. Jumpa lagi minggu hadapan.